Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kita nak masuk kepada sambungan kepada kesan daya. Kesan daya yang kedua adalah dalam bentuk tuas. Berkenaan dengan tuas, apa itu tuas? Tuas adalah palang yang berputar pada satu titik tengah. Jadi itu adalah tuas. Jadi tuas, untuk satu tuas dia akan mempunyai daya. Dia akan mempunyai daya. Daya kita guna simbol D, fulcrum kita akan guna simbol F dan juga beban kita akan guna simbol B. Fulcrum adalah titik sokongan yang tetap. Jadi fulcrum ini titik sokongan dia tetap, dia tak akan berubah. Fulcrum tempatnya tak berubah. Jadi titik sokongan yang tetap. Manakala beban adalah objek yang hendak digerakkan. Jadi daya pula adalah tolakan dan tarikan yang kita kenakan pada palang untuk menggerakkan beban. Apa kegunaan tuas? Tuas yang pertama berfungsi untuk membolehkan kita melakukan kerja dengan mudah. Jadi tuas ini membantu kita buat apa-apa kerja, contohnya nak mengangkat objek yang berat dengan mudah. Dan yang kedua, membolehkan kita menggunakan daya yang kecil untuk melakukan kerja, memudahkan kerja. Jadi kita nak katakan kita nak angkat sesuatu yang berat, kita tak perlu guna daya yang banyak. Kita hanya guna daya yang kecil untuk menggerakkan objek tersebut. Jadi ini dua kegunaan tuas. Tuas pula dibahagikan kepada 3 kelas. Tuas kelas pertama, tuas kelas kedua dan tuas kelas ketiga. Jadi kita lihat. Untuk tuas kelas pertama, fulcrum, fulcrum terletak di antara daya dan beban. Jadi fulcrum di tengah. Tuas kelas pertama, fulcrum di tengah. Untuk tuas kelas kedua, beban berada di antara fulcrum dan daya. Jadi beban di tengah. Tuas kelas ketiga, daya terletak di antara fulcrum dan beban. Jadi daya di tengah. Jadi tuas kelas pertama fulcrum di tengah, tuas kelas kedua beban di tengah, tuas kelas ketiga daya di tengah, FBD. FBD pertama, kedua, ketiga, FBD. Farid bin Daud. Tuas kelas pertama, kedua dan ketiga, Farid bin Daud. Tuas kelas pertama, tuas kelas kedua dan juga tuas kelas ketiga. Jadi F fulcrum, tuas kelas pertama fulcrum di tengah, B beban, tuas kelas kedua beban di tengah, D daya, tuas kelas ketiga daya di tengah. Jadi inilah gambar rajah bila kita lukis tuas dalam bentuk gambar rajah. Untuk tuas kelas pertama, dia fulcrum di tengah. Jadi fulcrum di tengah, beban di tepi. Tak kira lah sebelah kiri ke sebelah kanan ke, tak kisah. Yang penting fulcrum di tengah. Untuk rajah tuas kelas kedua, beban di tengah. Lihat di sini, fulcrum selalunya kita akan guna bentuk segitiga. Bentuk segitiga, beban bentuk segi empat dan daya kita guna anak panah. Jadi ini menunjukkan daya ditarik ke atas. Ini daya ditolak ke bawah. Tuas kelas ketiga pula, daya di tengah. Macam ni. Kita angkat daya di tengah untuk menggerakkan beban. Kita lihat tuas kelas pertama. Contohnya adalah gunting. Jadi kita lihat pada gunting. Kertas kita akan letak, ataupun benda yang kita nak potong kita akan letak di hujung sini. Jari kita masukkan dalam lubang gunting ni dan kita akan kenakan daya. Jadi daya di sini, beban di depan dan di sini adalah ada satu titik tetap. Jadi fulcrum di sini. Jadi fulcrum di tengah, tuas kelas pertama. Untuk kereta sorong, hujung sini adalah fulcrum, titik sokongan fulcrum. Kita letakkan beban di tengah sini. Jadi beban di tengah, jadi ujung sini kita tarik jadi daya di hujung. Jadi beban di tengah. Jadi beban di tengah adalah tuas kelas kedua. Untuk joran. Joran, beban di hujung sini. Beban di hujung. Kita pegang joran. Bukanlah betul-betul tengah. Kita pegang di kawasan sini. Di kawasan di antara fulcrum dengan beban. Tak kisah, tak semestinya betul-betul tengah. Hujung tepi sini pun boleh, hujung sini pun boleh, asalkan dia berada di antara fulcrum dan beban. Fulcrum pula di hujung, bahagian hujung sini, titik sokongan. Jadi beban daya di tengah, tuas kelas ke-3. Itu contoh-contoh dia.
Okey, kita lihat contoh lain bagi tuas kelas pertama. Okey, ini pengepit rambut. Okey, pengepit rambut ni, okey, hujung sebelah sini dia akan kepit rambut, jadi beban di hujung sini. Okey, hujung sebelah sini kita kenakan daya, jadi sebelah di tengah ini ada spring, jadi fulcrum. Jadi fulcrum di tengah tuas kelas pertama. Sama juga dengan pelayar ini. Okey, fulcrum di tengah, ini daya, hujung sini adalah beban. Jadi kelas pertama. Okey, untuk jongkang-jongkit, okey, dua-dua boleh jadi beban dan dua-dua juga boleh jadi daya. Jadi yang di tengah adalah fulcrum. Okey, pengepit kuku pun sama. Ini fulcrum di tengah, fulcrum, beban hujung sini, daya di hujung sini. Di tuas kelas pertama. Okey, contoh tuas kelas kedua. Okey, tuas kelas kedua apa di tengah? Farid bin Daud. B, beban di tengah. Jadi beban di tengah, kita lihat. Okey, pemecah buah keras. Okey, sini ada fulcrum. Okey, daya hujung sini, jadi beban di tengah. Beban di tengah. Okey, pembuka botol. Okey, beban di hujung sini. Okey, daya kita pegang hujung sebelah sini, jadi daya di belakang. Bukan. Okey, beban bukan di hujung, beban di sini, beban di tengah sini. Ini titik sokongan fulcrum di sini. Okey, beban di sini. Ni. Ini sebelah sini, hujung sini yang akan menarik beban. Okey, hujung sini akan menarik beban, jadi beban di tengah. Okey, sini adalah titik sokongan hujung. Okey, kita tarik ni. Sebelah bahagian bawah ini yang akan mengopik penutup botol. Jadi beban di tengah, jadi hujung sini adalah fulcrum, daya di belakang sini. Jadi di tengah adalah beban. Okey, pemotong kertas juga sama. Okey, fulcrum sini, fulcrum. Okey, daya hujung sini. Jadi kertas kita letak di tengah-tengah sini. Jadi daya, beban di tengah. Jadi tuas kelas kedua. Okey, kita lihat contoh tuas kelas ketiga. FBD Daud, daya di tengah. Okey, daya di tengah. Okey, pengepit. Okey, pengepit makanan. Hujung sini adalah fulcrum. Okey, beban di sini makanan dan kita kenakan daya di tengah. Daya di tengah. Okey, cangkul juga sama. Okey, cangkul juga sama. Hujung sini adalah fulcrum, titik sokongan. Beban di sini. Okey, beban di sini dan kita pegang di bahagian tengah. Okey, daya. Okey, sama juga dengan stapler. Fulcrum di sini. Okey, beban di hujung. Kita tekan di tengah. Jadi daya di tengah tuas kelas ke-3. Okey, ini semua tuas kelas ke-3. Okey, ada soalan nak tanya? Okey, itu sahaja.